dah ada kakek dah. Kita pergi pulang. Pergi pulang apa tu? Ada ke? Ben dua eh. Tuan nama kakek kah? Kakek merah. Ha? Wonjong ah. Okay, why are they here? Okay, yeah, man, nama tak kau bisa. Ha. Ke bawah kampung lebaran ah. Ha? Bawah kampung lebaran. Ya. Parah,
Yeah.